yang alaihim waladhdallin. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Bersyukur kita kehadirat ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya dapat kita bertemu lagi pada malam ni untuk siri kuliah online, anjuran grup Telegram Rawatan Islam, di mana pada hari ini sesi pertama akan dibentangkan oleh Ustaz Sinar, salah seorang sahabat saya merupakan panel admin grup Telegram Rawatan Islam, yang akan menceritakan tentang kisah-kisah benar dan pengalaman peruqyah dalam menghadapi jin-jin yang kerasukan. Okay, insyaAllah. Dan sesi kedua akan dibentangkan, akan dimoderatkan oleh saya untuk sesi soal jawab. Okay. Dalam 2-3 minggu ni saya memang tak sempat sangat nak memberi kuliah. Saya memang kesibukan shutdown. Saya kesibukan dengan kerja aktiviti saya shutdown daripada minggu lepas. Mungkin rapat sehingga cuti raya haji. Okay. So bila kesibukan shutdown ni, jadual harian saya agak padat dan fizikal badan saya juga agak keletihan. Sampaikan pada malam ni pun link kuliah pun nasib baik Ustaz Sinar ingatkan saya pun memang dah terlupa dah. Okay. Alhamdulillah, apapun kuliah tetap kita teruskan, cuma mungkin saya akan memberi ruang kepada Ustaz Sinar untuk menyampaikan slot lebih panjang, dan pada masa yang sama sebenarnya saya nak mendengar sahaja sambil saya berehat. Saya still akan kontrol grup, cuma saya agak kepenatan untuk memberi kuliah. Saya hanya akan ambil slot untuk soal jawab dan dalam tempoh masa lebih kurang sejam ni saya boleh berehat sekejap dulu, nak relax sekejap, nak minum air dan sebagainya. Okay. InsyaAllah apapun kuliah kita tetap kita teruskan, sebab untuk makluman semua Google link ni, Google account ni kita dah ada orang yang sponsor untuk bayaran selama setahun. So maka saya dengan Kak Sinar akan decide kuliah tetap akan diteruskan walaupun tak ramai peserta dan sebagainya. Okay, selain daripada itu juga saya juga mengingatkan kuliah kita ni adalah percuma. Namun kita sangat mengalu-alukan sebarang sumbangan dan infak di atas perkongsian ilmu yang disampaikan oleh Ustaz Sinar ataupun ilmu-ilmu yang disampaikan oleh saya. Kami memohon jasa baik dan juga sumbangan ikhlas daripada tuan dan puan untuk kelangsungan program kuliah ni. Okay, program kuliah percuma ni cabaran dia bila melibatkan sedikit modal lah. Okay, sebab kami para admin juga memerlukan masa untuk mengedit nota. Kami juga para admin memerlukan modal juga untuk upgrade keperluan-keperluan untuk bersiaran secara langsung. Kita juga memerlukan modal untuk melanggan Google Premium dan sebagainya. Okay. Tanpa saya membuang masa dengan lebih lanjut, saya menyerahkan majlis kepada Ustaz Sinar untuk meneruskan sesi kuliah. Terima kasih Coach. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bersyukur kita kepada Allah kerana kita dapat hadir lagi majlis ilmu ini. Ini adalah rezeki. Ilmu, dapat belajar ilmu juga adalah sebahagian daripada rezeki. Ada orang mencari ilmu. Ada seperti ilmu persilatan dan ada yang mencari ilmu ruqyah tak jumpa-jumpa. Tapi ada orang dia niat di hati nak belajar ilmu ruqyah, Allah hadirkan orang untuk mengajar ilmu ruqyah itu ke dalam hidup dia. Tinggal dia rajin ke atau dia tidak rajin atau dia batalkan niat dia. Saya pernah mengajar ilmu ruqyah dengan ada seorang murid saya, seorang mu'alaf. Lepas dia dah pandai, adik dia terkejut. Abang dia ini, adik dia pun mu'alaf. Abang dia duluan masuk Islam lah. Adik dia terkejut, abang dia ni bila masa pandai meruqyah dengan tenang merawat, sebab ada ahli keluarga mereka juga yang ada sakit gangguan jin. Jadi abang dia dengan tenang baca ruqyah, tenang menghadapi adik
atau keluarga mereka yang lain yang kerasukan yang dirawat. Sampai satu peringkat, dan saya biasanya saya minta anak murid saya rahsiakan identiti saya, jangan beritahu dari mana mereka belajar. Tapi ada satu ni, dia jemput saya, yang anak murid saya ni, dia jemput saya mungkin ada majlis kenduri kalau saya tidak silap, lama dah cerita ni. Akhirnya saya pun kesian, ada satu ni yang adik dia ni pun minat. Terus saya tanyalah adik dia kalau berminat lah belajar ruqyah, saya boleh ajarkan. Punya dia suka hati. Sebab dia kata selama ini dia nampak Ustaz Sarhan Syafi'i di TV. Dia hasrat hati dia suka nak belajar, tapi di mana? Kalau belajar silat mungkin tahulah di kampung ni dia pergi ke, tapi di mana nak belajar ilmu ruqyah syariah ni? Yang dia tengok di TV, Ustaz. Rupa-rupanya Allah makbulkan doanya, niat di hati dia tu dengan membawa guru ruqyah ke rumahnya, ke tempatnya, dan menawarkan untuk mengajar. Lepas tu dia belajar. Sehingga satu peringkat saya dapat berpindah lain tempat dan dia pun berpindah lain tempat. Tapi asas meruqyah dia tahu. Bila istrinya sakit, anaknya sakit atau ahli keluarganya yang lain sakit, dia boleh meruqyah. Dia amat bersyukur. Walaupun mungkin bacaannya tidak terlalu lancar sebab dia mu'alaf, dia masuk Islam, tapi sekarang ni dah lama masuk Islam, semoga dia dah belajar Al-Quran dan lebih lancar bacaan dia. Jadi itulah, belajar ilmu juga, terutama ilmu agama, ilmu ruqyah adalah rezeki. Sekarang kita buka slide. Malam ini ada perbezaan sedikit daripada yang kebiasaan. Saya diberitahu, kami ada berkomunikasi dengan Coach Kamarul, dengan saya. Coach, seperti yang sebahagian tahu, adalah seorang engineer. Engineer tugasan dia berat. Jadi ada tugasan dia tertentu yang menyebabkan banyak tenaga dia gunakan. Jadi dia mungkin tidak dapat menyampaikan kuliah-kuliah dalam mungkin seminggu dua ni. Tetapi dia masih boleh jadi moderator dan akan terlibat dalam sesi soal jawab. Maka dia minta saya slot untuk dia bagi kuliah, saya ambil. Dan apabila coach mencadangkan begitu, maka saya pun teringat saya ada rancangan nak sampaikan kisah-kisah pengalaman yang benar peruqyah menghadapi jin yang merasuk pesakit. Peruqyah merawat pesakit dan jin merasuk, sebab ramai tak faham lagi sebab tak ada pengalaman meruqyah ramai orang dan yang ramai orang kerasukan. Jadi ada yang baru belajar masih tak berapa faham. Dia tahu teori tapi tiada pengalaman, kurang pengalaman. Jadi ada pula keluarga pesakit tak faham macam mana dialog antara peruqyah dengan jin merasuk ni. Adakah seperti yang cerita-cerita sensasi di wayang, di YouTube. Jadi saya merancang nak sampaikan kisah itu, dah tiba masanya. Sebab asas-asas telah diterangkan sebelum ni, jadi dah sepatutnya peserta dah tahu dah asas-asas. Jadi saya nak ceritakan dan menceritakan kisah-kisah ni, pengalaman peruqyah ambil masa. Jadi tepatlah masanya apabila Coach Kamarul minta saya juga ambil slotnya untuk menyampaikan. Jadi menyampaikan kuliah, jadi sesuailah saya rasa pada malam ini saya ceritakan kisah-kisah pengalaman peruqyah. Dan kemungkinan kita akan, kalau memang panjang, slot yang kedua pun masih belum dapat menampung, kita akan bagi dua penceritaan ni. Mungkin malam ini kita ceritakan sebahagian, lepas tu nanti mungkin minggu depan baru kita sambung lagi kisah sebahagian. Jadi malam ini bukan cerita wayang, walaupun ada tabir kita nampak di skrin. Malam ini adalah berdasarkan kisah benar, bukan kisah di cerita yang direka-reka, bukan fiction,
adalah kisah benar pengalaman peruqyah berdialog dengan jin merasuk. Dan kisah ini ada 3 bahagian. Dua cerita awal adalah cerita daripada pengalaman peruqyah senior, peruqyah luar negara, dan di akhirnya nanti saya akan cerita pengalaman saya sendiri dan kisah-kisah terpilih. Kalau nak cerita semua memang banyak pengalaman, tapi kita cerita-cerita terpilih. Kalau memang ada yang tertarik dengan kisah-kisah ini, mungkin akan datang, saya akan buat lagi nota slide untuk kisah-kisah selanjutnya. Kalau kisah-kisah ini banyak, yang ini saya ambil sebahagian dan sebahagiannya adalah daripada kitab-kitab ruqyah. Okay. Jadi mukadimah dah, sebelum kita cerita kisah seram, tak juga berapa seram pengalaman ni peruqyah, tetapi kita mukadimah dahulu, saya beri kepahaman dulu. Kenapa kita malam ini kita sampaikan kuliah dalam bentuk penceritaan. Okey. Ramai di antara kita telah belajar ilmu ruqyah, tapi tidak ramai ada pengalaman meruqyah, terutama pengalaman mengenai pesakit yang kerasukan. Itu ada silap, itu bukan pesakit yang merasuk, tapi pesakit yang dirasuk. Pesakit yang dirasuk atau kerasukan. Sebab saya sedar bila saya berbincang dengan beberapa orang juga, dan juga ada anak murid saya, ada orang yang belajar khusus, dia belajar setiap minggu dengan saya secara online, tapi secara khusus berbayar. Dia dengan keluarga dia belajar dengan saya. Dan rupa-rupanya anak dia dalam masa sama kadang-kadang berjalan di dekat skrin rupanya anak dia pun ambil perhatian, minat juga dengar. Jadi baru saya sedar ada di daerah-daerah tertentu tidak ada perkumpulan-perkumpulan yang dah belajar ilmu ruqyah, lepas tu berbincang untuk bukan jadikan satu persatuan yang rasmi, tetapi cari pengalaman pergi meruqyah beberapa orang ke satu-satu tempat di kampung tu supaya masing-masing dapat pengalaman. Mungkin dijadikan ketua yang lebih berpengalaman. Tidak ramai pula, tidak banyak ada di daerah tertentu berbanding dengan daerah saya di Sabah ni, terutama di beberapa tempat seperti Keningau. Jadi pengalaman tu kurang dan kita banyak dapat pendedahan pula macam-macam jenis dialog, ada yang memang tak tepat dari sudut syariat. Jadi kita perlulah diberi kepahaman macam mana sebenarnya dialog itu. Teorinya sudah ada, boleh berdialog tetapi terkawal. Tapi macam mana, apa bila itu jin muncul bercakap, apa sebenarnya yang kita nak cakap, apa nak berbual apa. Jadi inilah malam saya bagi kisah-kisah benda ni sebagai pengajaran, sebagai panduan kepada orang yang kurang pengalaman. Sebagai satu contoh, kita lihat ada jin yang merasuk meminta berbagai syarat. Katakan seorang suami atau seorang yang telah belajar ruqyah, dia baca ruqyah ke atas isteri dia, anak dia, adik dia kerasukan. Lepas tu jin minta syarat nak makan daging. Ada yang ikut saja, okey nak makan daging, di rumah tu memang ada daging bermasak hari itu untuk makanan hari itu. Bagi saya sakit tu yang dirasuk tu untuk makan, ikut saja. Bolehkah? Itu perlukan pengalaman sebab tidak ada buku khas panduan berdialog dengan jin. Secara ringkas ada, tetapi tidak ada yang khusus yang banyak panduan. Jadi dia lebih kepada pengalaman. Dan ada ilmu pengetahuan tentang hukum hakam. Jadi itu satu perkara yang boleh berlaku apabila kurang pengalaman.
Dan ada juga peruqyah junior, baru je belajar, baru mungkin ruqyah kawan muntah-muntah dan sembuh. Lepas tu namanya semakin terkenal di sekolah, di tempat kerja atau di kampung tu, kena panggil lagi merawat. Tapi dia masih junior, dia belum berapa banyak pengalaman. Yang bila dia ruqyah, sebelum ni orang muntah-muntah, tiba-tiba satu kali dia ruqyah, sakit, mengamuk, merasuk, dan jin tu kata dia jin ifrit. Dia tak tahu pula macam mana nak hadapi. Terutama bila dia diugut atau jin tu bermain psikologi, mengatakan bacaan perawat tu tak betul, tajwidnya salah. Jadi macam mana dia menghadapi? Jadi seperti yang saya katakan, cara terbaik untuk biasa menghadapi jin yang merasuk, yang mula bersuara melalui mulut pesakit, ialah dengan selalu mengikuti peruqyah senior, meruqyah pesakit. Namun perkara ini bukan asal dapat dilakukan oleh peruqyah junior. Maka dengan ini kita ceritakanlah sebahagian kisah nyata, betul, kisah benar, pengalaman peruqyah, meruqyah pesakit dan berdialog dengan jin yang merasuk. Maka diharapkan kuliah seperti ini mencapai dua tujuan utama, iaitu pertama, untuk pesakit yang mengikuti kuliah ini agar mereka dapat menilai dan membezakan mana perawat yang berdialog dengan jin merasuk itu adalah pengamal ruqyah syariah ataupun bukan. Agar mereka, iaitu pesakit dan keluarganya, dapat menghindari perawat yang tidak sesuai tapi suka berdialog meleret-leret dengan jin yang merasuk tanpa fokus kepada merawat pesakit. Kedua pula tujuannya, kuliah dalam bentuk penceritaan malam ini, untuk orang yang baru belajar meruqyah, agar mereka ada sedikit panduan bagaimana cara berdialog yang betul dan sesuai. Sebab ada orang baru belajar ruqyah, sama ada ikut kursus ataupun melalui grup kita ini, ada mulai membaca, mulai tengok di YouTube, mulai hadir ke kuliah-kuliah online ini, tapi dia tidak ada pengalaman. Dia baca ruqyah pesakit kerasukan. Sebelum ni dia ada try, dia ruqyah diri sendiri, dia demam, dia sembuh dari demam. Dia ruqyah anaknya yang menangis, anaknya sembuh. Istrinya yang ada rasa tekanan perasaan, dia ruqyah sembuh. Istrinya muntah-muntah. Tapi suatu masa dia ruqyah sepupu dia mengamuk, bersilat, menari. Dengan suara sepupu perempuan tapi dengan suara lelaki, suara garau, mengatakan dia jin ifrit dan mengugut dan macam-macam lah. Mengugutlah perawat, mencabar perawat berlawan, menghina perawat, mengatakan perawat bacaan tak betul tajwid dan sebagainya. Yang banyak daripada ramai kami para peruqyah sudah menghadapi perkara tersebut. Kami tak heran, macam-macam jenis. Yang memuji pun ada. Jin yang memuji sebab dia gagal untuk menakutkan peruqyah yang berpengalaman, jadi dia memuji biar tu peruqyah rasa riak. Malah ada jin yang merasuk, jin asyik, dia cakap slow-slow dengan saya, "Nak tak, kamu ada suka seorang perempuan kan? Saya bantu." Kononnya dia nak bantu saya, mungkin dia guna ilmu pengasihnya, jin itu untuk perempuan itu suka dengan saya. Hampir-hampir tergugat. Macam dia tahu, dia bukan boleh tahu baca isyati, tapi dia tahu latar belakang, dia tengok reaksi. Dan mungkin jin-jin kan ada banyak yang kita tidak tahu. Mungkin ada jin yang selama ini selalu ikut saya, bukan ikut saya piara, tapi memang nak kenakan saya. Memang jin tu marah dengan saya sebab pernah mungkin merawat jin, mungkin jin sihir, pernah merawat pesakit yang dia sepatutnya kena
dia ganggu pasal dia hantar sihir, tapi pesakit itu dah sembuh. Dia cuba cari jalan lah nak jatuhkan peruqyah. Dia kalau dia tak dapat jatuhkan peruqyah dengan dia ketuk kepala peruqyah, dia panah peruqyah di alam gaib, dia fitnah peruqyah tu. Gitu. Jadi ini dia pendahuluan dia. Maka tadi itu tujuan kita beritahu. Jadi cara penyampaian kuliah kali ini agak berbeza dari kebiasaan. Hari ini dalam bentuk penceritaan. Kali ini saya akan membaca kisah peruqyah berdialog dengan jin. Selepas itu saya akan membuat ulasan. Ini yang penting, bukan sekadar cerita saja. Macam tengok movie atau dengar di macam TikTok atau di di YouTube, sekadar mendengar cerita. Tidak, kita akan membuat ulasan. Saya akan membuat ulasan, terutama ulasan berkaitan apa yang kita boleh pelajari. Take a lesson daripada kisah tersebut. Begitulah caranya. Apabila kita dengar kisah sesuatu, apa pelajaran yang kita boleh dapat? Itu yang penting. Supaya kita boleh menghindari kalau ada kesilapan berlaku oleh perawat yang berdialog tu. Dan kalau perawat yang berdialog tu dia pandai, akhirnya dia dapat berdakwah dengan jin, jin pun keluar dengan sukarela, kita ambil pelajaran macam mana dia lakukan. Jadi malam ini ada kisah-kisah terpilih yang saya akan sampaikan dalam kuliah ini, dan ini adalah kisah benar. Berlaku. Sama ada jin itu berdialog, dia berbohong, itu lain cerita. Yang kita cerita ni memang berlaku kepada peruqyah itu. Dan sebahagiannya kisah ini adalah pengalaman peruqyah terkenal, iaitu daripada kisah Syekh Wahid Abdul Salam Bali, seorang peruqyah terkenal di Mesir, seorang ulama juga. Dan sebagian pula adalah kisah saya sendiri. Dan ini belakang, kisah saya sendiri, saya bukan orang yang terkenal, bukan seorang syekh, yang kisah saya dibelakangkan kemudian. Yang kita kisah Syekh Wahid Abdul Salam Bali dulu, dan kita akan mulakan kisahnya. Okey, saya akan menceritakan kisahnya, kita bermula sekarang. Kita akan melihat atau mendengar kisah Syekh Wahid Abdul Salam Bali, peruqyah pakar dari Mesir. Saya harap dapat habiskan kisahnya, ada 3 kisah terpilih, saya habiskan kisahnya. Kalau yang lain tu tidak sempat, kita sambung kuliah di minggu hadapan. Tapi saya nak sampaikan dulu kisah Syekh Wahid Abdul Salam Bali ini sebab banyak pengajaran daripada kisah beliau, dan juga ada kesilap pemahaman tentang kisah beliau ini saya perlu jelaskan pada malam ini. Okey. Penyampaian dia malam ini ada berbeza sedikit dalam bentuk kita bercerita. Jadi ini satu kisah pertama, pengalaman. Kita ambil satu kisah dahulu. Yang pertama berkenaan pengalaman Syekh Wahid Abdul Salam Bali dalam bentuk ringkasan. Ini apabila Syekh Wahid Abdul Salam Bali baca ruqyah, maka pesakit pun kerasukan. Dan beginilah cara Syekh Wahid Abdul Salam Bali menghadapi pesakit yang kerasukan, yang jin merasuk pesakit. Jadi apa berlaku? Syekh Wahid mula bertanya kepada jin yang merasuk, itu siapa namamu? Dan jin itu menjawab, Syekh Muhammad. Daripada nama tu boleh kita agak kemungkinan Islam. Belum tentu Islam, tapi mungkin Islam. Kita tidak percaya jin ni 100%. Dan ini telah diterangkan, dihuraikan pada kuliah minggu lalu. Terus Syekh Wahid Abdul Salam Bali bertanya lagi, mengapa kamu masuk ke dalam tubuh perempuan ini? Jin itu menjawab, kerana dia memijakku di bilik mandi. Syekh berkata lagi, tinggalkan dia demi ketaatanmu kepada Allah. Tengok, kita dapat lihat di sini, Syekh tidak buang masa, cerita yang meleret-leret, dia terus pergi kepada
poin utama, yaitu dia nak jin itu keluar dari tubuh pesakit. Dan keluar bukan kerana kita kuat, peruqyah kuat, tapi keluar kerana taat kepada Allah. Terutamalah jin itu memberitahu namanya Syekh Muhammad, menunjukkan seperti dia ni orang Islam, nama Islam. Jadi taat kepada perintah Allah. Dan seperti biasa, jin ni keras kepala, keras hati. Mana dia terus, okeylah saya keluarlah. Tak. Jin itu menjawab, tidak, saya tidak mau meninggalkannya. Lepas tu, apa saya lagi berkata-kata? Saya berkata kepada jin itu, jika kamu tidak mau meninggalkannya, maka dengarkanlah. Lalu Syekh Wahid Abdul Salam Bali membaca awal surah As-Saffat. Hingga jin itu merasa sakit serta menangis dan berkata, saya akan keluar dari tubuh wanita ini. Apa pelajaran kita dapat? Syekh tidak berdialog meleret-leret. Dia suruh jin keluar. Jin tak nak keluar, okey, saya baca surah As-Saffat. Dan kita lihat, tidak pun perlu Syekh Wahid Abdul Salam Bali baca keseluruhan ayat, dia ambil satu surah daripada ayat-ayat yang biasa dibaca dalam ruqyah, iaitu ada 2 kelompok ayat, antara dia surah As-Saffat. Yang awal surah As-Saffat, was-saffati saffa. Jadi dia baca, jin pun kesakitan. Kalau kita berpengalaman begitu, kita bacalah Al-Fatihah ke ayat kursi ke, bila kita niat semoga Allah mengazab jin itu, jin akan kesakitan. Tak perlu baca banyak pun. Straightforward. Dan tujuannya pun, baca surat Safat ni sebab ada tujuan dakwah. Dia baca, jin rasa sakit. Dan di sinilah kita boleh nampak pendekatan targhib dan tarhib. Dan jin itu pun kata, aku akan keluar dari tubuh wanita ini. Tapi belum tentu, kan? Sebab dia rasa kesakitan. Dia boleh kata macam-macam. Belum tentu dia keluar. Jadi apa Syekh berkata lagi, dia kata, keluarlah kamu sekarang. Yang peruqyah selalu sebut, ukhruj, keluarlah. Keluarlah kamu sekarang. Tapi apa berlaku? Jin itu merasa berat untuk keluar. Dan ini perkara biasa dihadapi. Ada jin mengatakan dia terikatlah dan macam-macam. Betul atau tidak betul, sebahagian itu memang dia reka-reka cerita. Nah, jadi apa saya buat? Simple. Saya Wahid berkata, kalau kamu tidak juga mau keluar, maka dengarkanlah. Apalagi saya buat, dia baca lagi ayat. Dan ayat kali ini dia baca awal surah Al-Jin. Surah yang qul ya ilayya annahu istama'a nafarum minal jinni. Ada dalam kelompok ayat-ayat ruqyah yang ada terangkum dalam buku Coach Kamarul Azli, ada jual, dan juga dalam buku saya dalam bentuk e-book. Boleh rujuk di sana. Yang bagus beli ataupun e-book ya, macam ni. Ini saya sudah print out. Saya print out dalam bentuk size A5, A5, lebih kecil, senang dibawa ke mana-mana. Jadi baca surah Jin. Straightforward, tak melaut ke sana, meleret ke sini, cerita macam-macam, tak. Dia straightforward. Lepas tu jin pun apa berkata, baiklah, aku akan keluar. Setelah mengucapkan Assalamualaikum, jin ini mungkin Islam lah. Namanya pun Syekh Muhammad, dia ucap Assalamualaikum, jin itu pun keluar. Maka segala puji dan syukur untukmu, iaitu untuk Allah dan kurnianya. Dan saya tidak bincang ni, akan datang mungkin boleh atau di sesi soal jawab mungkin boleh dibincang bagaimana jin itu keluar. Dari jari tangan kah, jari kaki kah, dari mulut kah. Kalau jin kata dia stuck di kerongkong, macam mana dilakukan di peruqyah, mungkin dalam sesi soal jawab kita boleh uraikan lagi. Tapi inilah kisah pertama yang saya sampaikan. Ringkas.
Tak perlu meleret-leret. Cerita siapa, nama. Memang dia ada, ingat, Syekh Wahid ada selalu mukadimah, dari dia tanya nama. Tapi nama itu tidak penting. Kalau orang tu, jin tu tak bagi nama dia, tak penting. Saya ada lihat peruqyah, terlalu sangat nak dapat jawapan nama. Dia kononnya pukul lah belakang pesakit, ada rotan halus, dia pukul-pukul belakang pesakit. Nak tahu nama saya. Minit demi minit, 5 minit, 10 minit tak tahu. Kalau jin tu tak bagi tahu nama, atau jin itu bagi nama palsu, nama dia Jurgen Klopp kah, kita terima saja, sebab bukan itu fokus utama kita. Fokus utama kita itu sekadar mukadimah untuk berdakwah, fokus utama dia. Jadi Syekh Wahid dia mukadimah selalunya dia tanya nama. Tapi itu bukanlah fokus utama. Jadi Syekh Wahid terus straightforward, lepas tanya nama, terus dia terus straightforward, suruh keluar, dia terus kepada poin penting. Jadi dalam itu tadi itu pengajaran dia, pelajarannya kita dapat lihat bahwa peruqyah tidak berdialog panjang dengan jin. Lepas tu peruqyah terus menyuruh jin keluar, dan apabila jin degil, peruqyah membaca ayat-ayat tertentu seperti surah As-Saffat, surah Al-Jin, lalu jin merasa kesakitan. Mungkin ada orang soalan, kalau dah baca ayat kursi, jin ketawa-ketawa, dia ikut tadi baca ayat kursi, dia kata tajwid kita tak betul, nanti tanya di sesi soal jawab, nanti kita cuba jawab. Sebab itu menunjukkan masih belum banyak pengalaman lah. Kami boleh, nanti insya Allah kami boleh jawab kalau nak tanya soalan itu di sesi soal jawab. Apa yang kita perlu ingat, pelajaran daripada kisah yang pertama ini, semasa proses meruqyah tidak berapa penting jin itu berkata benarkah atau tidak berkata benar. Tetapi yang lebih penting ialah jin keluar dari tubuh pesakit. Jin bohong, dia bagi tahu namanya Cristiano Ronaldo, sebenarnya bukan. Tak apa, dia mengatakan dirinya Ronaldo lah. Yang penting dia keluar dari tubuh pesakit. Jin kata dia amat mencintai pesakit. Tak pun betulkah dia mencintai atau tidak? Atau dia kata dia jin saka kah, dia jin kena hantar, tapi hujung cerita dia, kita nak dia keluar. Dia setuju keluar, keluar. Sama nanti minggu depan, bulan depan dia datang balik, kita akan handle, kita akan deal, akan hadapi lagi bila pesakit datang untuk review, untuk minta rawatan lagi. Kalau muncul lagi jin itu, ya sebenarnya dia berbohong. Tetapi tujuan utama, nak jin itu keluar. Apapun dia nak cakap. Dia nak cakap dia jin ifrit, dia nak cakap dia pontianak, dia jin pocong dan sebagainya, itu tak penting. Dia betul juga, dia cakap salah, tak berapa penting. Jadi kita bagi satu contoh. Jikalah jin kata dia ingin masuk Islam, tapi sebenarnya dia berbohong dan pernah saya hadapi. Jin ni berbohong. Itu tidak penting, sebab pada masa tersebut dia berbohong dan sebenarnya tidak masuk Islam, yang penting dia keluar dari tubuh pesakit. Nanti minggu depan pesakit datang minta rawatan atau bulan depan muncul lagi kerasukan dan jin yang sama, kita dakwa lagi. Kita baca lagi ayat-ayat azab, jin itu kesakitan. Satu ketika kita bagi nasihat sikit tazkirah, sama ada dia insaf, dia bertaubat, dia keluar dengan sukarela, ataupun mungkin ajalnya sampai dia mati, terazab, terbakar. Dan bukan salah kita membunuh, sebab kita hanya berdoa kepada Allah, Allah yang menarik ajalnya. Jadi itu pelajaran kisah pertama. Sekarang kita pergi pula kisah seterusnya, kisah benar seterusnya. Kisah yang kedua ni agak panjang, sebab di sini Syekh Wahid Abdul Salam Bali dia berdakwah dan agak panjang dakwah dia kepada jin yang rasuk. Ada seorang perempuan sakit datang kepada Syekh Wahid dan mungkin ramailah, mungkin dengan keluarganya dan di tempat yang terbuka, mungkin di ruang tamu sebuah rumah. Lalu Syekh membacakan kepadanya surah Al-Fatihah. Tidak
lama selepas itu jin yang mengganggunya itu pun datang, maksudnya muncul merasuk. Lihat sini. Syekh Wahid baca Al-Fatihah saja dah muncul. Tak perlu baca 20 kelompok pun baru baca Al-Fatihah jin muncul. Jin muncul. Jadi jangan bimbang belum hafal lagi. Sebab ada setengah peruqyah dia punya senarai ayat ruqyah 50 ayat. Kalau tengoklah Syekh Abu Al-Bara dalam kitab-kitabnya, dia ada senaraikan lebih daripada 50 ayat. Tapi bila di kursus seminar dia ajar 8 ayat saja. Jadi itulah, boleh panjang boleh pendek. Tengok dalam kisah ini, Syekh Wahid baca Al-Fatihah saja, sudah jin muncul, dia merasuk. Terus jin, Syekh Wahid pun berdialog dengan jin tu, dan seperti biasa Syekh Wahid ni mukadimah dia tanya nama. Saya pun begitu, saya tanya nama. Tapi kalau jin tu tak bagi nama, saya tak paksa. Atau jin tu bagi nama yang ganjil-ganjil, saya tak bawa jin tu berdebat, mengatakan dia bohong, dia bagi nama palsu. Saya minta juga dia bagi nama betul. Tak, saya akan move on, pergi ke cerita yang lebih utama, yaitu berdakwah. Jadi di sini Syekh Wahid pun seperti biasa mukadimahnya, dia bertanya kepada jin tu, siapa namamu? Dan dalam kes ini, jin ni pun jin Muslim, nama dia Muhammad juga. Bukan jin yang sama yang kisah tadi. Tapi nama dia pun nama Muhammad, jin mengaku namaku Muhammad. Lepas tu saya mengatakan, saya adalah seorang Muslim. Jin itu pun mengatakan, saya juga Muslim. Saya pun memberitahu jin itu dan bertanya dah kepada dia, adakah jin lain yang bersama denganmu dalam tubuh perempuan ni? Maka jin itu pun menjawab, bersama denganku ada jin yang beragama Nasrani, namanya Subhi. Maka Syekh pun berkata, suruh dia datang. Maksudnya suruh Subhi ini datang, aku ingin berbicara dengannya. Kemudian jin itu memanggilkan jin yang bernama Subhi. Maksudnya begini, perempuan itu kan kerasukan. Mula-mula Syekh Wahid berdialog, orang yang jin yang merasuk itu mengatakan dia Muhammad. Jadi bila ditanya, ada lagi jin lain kah? Dia kata ada. Dan biasanya apa yang berlaku apabila perawat kata saya nak bercakap dengan jin yang satu lagi, akan bergantilah karakter yang sakit kerasukan itu berganti ke karakter lain, dan yang bila dia bercakap dia katakan dia jin yang satu lagi, contohnya begitu. Dia sebab kalau ada 3-4 jin dalam tubuh, dia mana boleh berkata serentak. So, hanya ada satu mulut, satu tubuh sakit, satu mulut. Jadi dia memang bergilir-gilir. Nanti saya akan ulas juga perkara ini terusnya. Jadi apa yang berlaku, saya pun bertanya jin yang baru muncul itu, yang merasa sakit, siapa namamu? Jin itu pun mengatakan, namaku Subhi. Ingat tak, sebelum ini pun jin tadi sudah bagi tahu, jin yang bernama Muhammad sudah bagi tahu nama jin yang satu lagi yang ada bersama dengan pesakit, nama Subhi. Tengok, Syekh Wahid tidak percaya, tidak 100% terima bulat-bulat apa yang dikatakan jin yang pertama tadi. Dia tanya juga nama. Siapa namamu? Namaku Subhi. Boleh saja jin yang mengatakan namanya Subhi sebenarnya jin menyamar. Jin yang dia juga jin yang pertama. Tapi bukan itu yang penting. Kita penting belajar pengajaran daripada kisah ini. Kita ambil pelajaran daripada kisah ini. Jin nak berbohong, terpulanglah mereka nak berbohong sebab tidak menjejaskan fokus kita untuk merawat pesakit. Okey. Seterusnya, saya pun bertanya lagi kepada jin itu, adakah kamu beragama Islam? Jawab jin itu, tidak, saya adalah seorang Kristian. Dan sebenarnya telah dibagi tahu jin yang sebelum ini, tapi ditanya juga Syekh Wahid Abdul Salam sebagai memulakan perbualan. Bukan Syekh tak tahu, tapi memulakan perbualan. Dan itu juga menunjukkan Syekh tidak terima bulat-bulat apa yang jin sebelum ini beritahu dia. Lepas tu Syekh pun bertanya, berapa umurmu?
Maka jin tu mengatakan 18 tahun. Seorang yang remaja. Dan ada masanya bila kita tanya berapa umur jin, jin mengatakan dia 500 tahun. Itu umur jin. Macam saya, kalau saya hadapi, dia kata 500 tahun. Saya akan tanya, kalau menurut umur manusia, berapa? Itu 500 tahun umur jin. Dia kata, kalau menurut umur manusia, umur baru 17 tahun atau baru 12 tahun. Apabila kita dah tahu umur dia, katakan dia mengatakan dia umur 13 tahun. Kita tidak lagi akan berdialog jin itu seperti jin itu jin general, jin ifrit. Kita akan seperti kita berbual dengan budak-budak lah. Sebab jin itu jin budak-budak. Kalau kita berbual dengan dia seperti orang dewasa nak maugut, nak berlawan dengan dia cabar mencabar, mungkin jin itu akan menangis, lepas tu dia tak dengar lagi dia cakap kita. Kalau kita bercakap dengan budak-budak kan, budak-budak menangis, kita pujuk, bagi dia gula-gula, begitu. Cuba kita ugut dia, kata kalau kau saya ambil, kalau kau menangis lagi, saya ambil ni rotan besar, saya pukul kau dengan rotan ni. Lagilah budak tu menangis kan, kalau budak. Jadi begitu, bila Syekh Wahid tanya, umur berapa? 18 tahun. Syekh Wahid pun tahu bahawa ini adalah jin remaja. Seterusnya Syekh pun bertanya lagi, apakah kamu bekerja dengan tukang sihir? Jin menjawab, iya, saya bekerja dengan seorang perempuan tukang sihir dari daerah Dasuk. Daerah Dasuk ni satu daerah di Mesir. Lalu apa Syekh lakukan? Dia tanyakan, siapa nama penyair itu? Apa dia buat? Tak. Apa Syekh lakukan? Syekh menawarkan, terus Syekh berdakwah, menawarkan jin itu masuk ke dalam agama Islam dengan kerelaan hati untuk dia masuk Islam. Syekh tak tanya lagi meleret-leret siapa nama tukang sihir tu, kenapa dia hantar sihir, sihir apa jenis, dia tanam di mana, di tanah kubur kah, dia buang di laut kah, itu buhul sihir. Syekh Wahid tak tanya. Nama ahli sihir tu pun dia tak tanya. Di sini beza dia. Kalau kita tengok ada dengan yang di tempatan bagaimana meleret-leret perbualan mereka. Ini Syekh tak. Sebab Syekh dia tahu fokus dia nak berdakwah. Soalan-soalan dia tu cuma mukadimah. Lalu Syekh menawarkan dia masuk Islam dan jin tu nak masuk Islam. Ini cerita mungkin diringkaskan, mungkin dialog dia lebih panjang, tapi begitulah. Dan saya biasa berdakwah kepada jin yang masuk dan mereka nak masuk Islam. Ada yang jujur masuk Islam, ada tu nanti minggu depan, bulan depan bila diruqyah lagi pesakit, muncul lagi balik jin yang sama. Tapi lama-lama beberapa sesi, ada tu jin tu akhirnya insaf juga. Betul-betul insaf, nangis-nangis nak masuk Islam. Okey, seterusnya. Jadi Syekh pun berkata kepada jin tu, jin yang nama Subhi itu, apakah kamu masuk ke dalam agama Islam betul-betul dari lubuk hatimu atau hanya sekedar dengan lidahmu? Maka jin itu pun berkata, dari lubuk hatiku, sambil jin itu menangis. Saya biasa jumpa jin yang merasuk, bila dia masuk Islam, dia menangis. Dia pernah ada satu kes tu, jin yang kisah saya secara ringkas, dia menangis, dia kata sebelum tu dia tak pernah jumpa perawat macam saya. Bukan saya nak membanggakan diri, ini berkongsi pengalaman. Sebab sebelum ni perawat asyik nak bawa berlawan. Berlawanlah, jurus menjuruslah, berlawan di alam gaib lah, macam-macam, ajak bertentang mata lah. Dia kata dia jin yang memang jin keturunan berlawan. Mereka banyak tentera. Itu kerja dia berlawan. Tapi apa saya buat, itu hingga dia menitis air mata, saya berdakwah. Saya kata marilah balik kepada agama Islam, ikutlah agama Islam, percayalah kepada Allah. Allah akan masukkan kita ke syurga apabila kita beragama Islam. Masih ada peluang lagi. Selagi nyawa di kandung badan masih boleh mengucap. Daripada tidak, nanti di air kelab
mati dalam keadaan kafir, masuk neraka. Dan saya dakwah kepada jin ni tak perlu panjang-panjang lah. Kalau nak kuliah, 1 tahun pun kuliah agama tak selesai. Kita main point, terutama bagian akidah. Itu pasal saya ada bagi kuliah tentang akidah. Apabila kita nak berdakwah dengan jin, kita kena tahu akidah. Kalau sifat 20 pun kita tak tahu, tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah kita tak tahu, macam mana kita nak berakidah, nak berdakwah. Katakan yang jin yang merasuk tu jin padri atau jin ketua Sami Buddha. Yang saya pernah hadapi dulu, dia ada orang Sabah, dia berkursus di Kedah, dia balik, dia kerasukan banyak jin. Antara jin tu jin dari Kedah. Dia kata mereka dari Kedah. Dia marah. Ada panjang cerita lah, saya tidak akan cerita di sini sebab itu dah masuk kepada cerita pengalaman saya. Dia marah, dia bila saya berdakwah dia pun faham saya berdakwah tentang agama Islam. Lepas tu dia kata ada pengikut dia yang mereka ada beberapa pengikut yang nak masuk Islam dan dia benarkan, dia tidak halang lah. Ada satu pengikut dia jin Buddha ingin mengucap 2 kalimat syahadat. Lepas tu pesakit berubah karakter. Jin yang masuk Islam tu dia berkata dengan saya bawa dia mengucap menggunakan lidah pesakit tu. Okey, jadi banyaklah pengalaman. Jadi kita stop dulu yang pengalaman saya, kita balik fokus kepada cerita kisah Syekh Wahid Abdul Salam balik. Terlari fokus pula lagi. Kita sebab sekarang ni kisah Syekh Wahid Abdul Salam balik, bukan kisah saya. Kisah saya nanti. Jadi jin dari lubuk hati, jin dia kata dia masuk Islam, dia menangis. Sebab dia menangis antara dia bagi tahulah, saya telah banyak menyakiti orang. Saya pernah jumpa jin-jin yang macam ini, dia mengucap 2 kalimat syahadat, dia nangis. Jadi Syekh Wahid pun memberi nasihat, mudah-mudahan Allah akan mengampunimu. Oleh kerana itu bertaubatlah kamu dengan sebenar-benar taubat. Jin tu pun bercakap, akan tetapi saya tidak pandai wuduk dan solat. Dia baru masuk Islam kan, mu'alaf, dia tidak pandai wuduk dan solat. Belajar dari Syekh Wahid, jangan pula lepas tu terus bawa tu pesakit yang kerasukan pergi ke kamar mandi, ke bilik mandi, mengajar cara ambil wuduk, lepas tu bawa cara solat. Kita nak pesakit sembuh, kita nak pesakit sedar dari kerasukan. Jangan pula jadi lari fokus. Kita tengok macam mana Syekh Wahid Abdul Salam balik menghadapi keadaan ni. Apa saya katakan? Di situ saya pun katakan, apakah kamu kenal dengan jin yang beragama Islam? Maka jin itu pun menjawab, saya tidak mengetahuinya, kecuali yang saya tahu hanya jin yang beragama Kristen gereja sahaja. Ini memang jin Nasrani kah yang hidup di kelompok dia saja. Jadi dia tidak nampak ada, dia pernah pergi tengok jin-jin Islam apa mereka buat. Dia dengan kelompok dia saja. Jadi berat juga nih nak mengajar. Tapi kita tengok panduan macam mana Syekh Wahid Abdul Salam menghadapi situasi ini. Jadi Syekh pun memberi nasihat. Dia berkata, kamu boleh datang ke masjid tempat kami solat. Kemudian kerjakanlah solat bersama kami dan berkenalanlah dengan saudara maramu dari jin mukmin dan belajarlah perkara agama daripada mereka. Tengok cara Syekh Wahid Abdul Salam balik. Okey, nak tak tahu solat, tak tahu kami Syekh Wahid bagi tahu ada satu masjid yang Syekh Wahid selalu sembahyang berjemaah sana. Jadi dia suruh jin itu datang tengok macam mana mereka ambil wuduk dan solatlah berjemaah dengan mereka. Jadi begitu cara Syekh Wahid mengajar. Dia tak bagi tahu, nanti setiap minggu datanglah ke rumah saya akan ajar kamu agama bab fiqh, hari ini kita belajar wuduk, besok kita belajar atau minggu depan kita belajar solat. Tak, dia kata pergi ke masjid kami, tempat kami biasa solat, tengok kami dan belajar solatlah. Sebab jin ni kebiasaannya fast learner. Jin ni fast learner. Kita pergi ke tanah Arab, lepas tu diikuti oleh jin Arab. Bila kita balik sini,
Lepas tu ada orang baca ruqyah katakan pesakit, pernah berlaku pesakit kerasukan. Jin yang dari Arab tu boleh bercakap Melayu. Mungkin slang Arab lah, atau jin dari Itali, dari Perancis ke Itali, dia cakap Itali, tapi bila dia merasuk di sini di Malaysia, pesakit Malaysia, pandai pula dia cakap Melayu. Mereka ni fast learner, cepat belajar. Jadi tak perlu kita ajar suruh datang kuliah. Dan apa yang Syed katakan, dia bagi nasihat, belajar dari jin mukmin. Carilah jin Islam, belajar dengan mereka. Syed Wahid tak campur alam gaib. Dia tak kata, oh minggu depan saya ada sesi kuliah, kamu datang, saya ajar kamu. Tak. Dia nasihat, pergi cari jin Muslim. Sebab di alam jin ada ulama, jin bertaraf ulama. Pergi cari mereka, belajar dengan mereka. Jin belajar dengan jin di alam mereka. Begitu juga jodoh jin adalah dengan jin juga. Kawin kawin jin. Jangan jatuh cinta dengan manusia. Jadi begitu cara Syekh Wahid Abdul Salam Bali menghadapi. Jangan meleret-leret, jangan mencarut-carut, jangan terlebih-lebih bercerita. Begitu cara Syekh. Dia ringkas, straightforward, straight to the point. Lepas tu Syekh pun berkata lagi, apakah kamu masih akan tetap bekerja dengan tukang sihir itu? Maka jin itu berkatalah, tidak, kerana agama Islam berbuat demikian. Mungkin jin ni ada dengar-dengar juga, mungkin tazkirah Syekh Wahid sebelum ni dengan tu pesakit. Jadi dia ada dekat-dekat situ kan, atau dalam badan pesakit dia pun dah dengar tazkirah. Itulah, kalau peruqyah berpengalaman, saya sendiri, sebelum memulakan, kan kita dulu ada ajar teknik ruqyah 3 tahap, sebelum baca ruqyah, tazkirah dulu. Dia tengok keadaan lah, kalau ruqyah masal memang mungkin tak berdapat buat, tapi kalau kita perawat datang ke rumah pesakit, kita boleh tazkirah dulu. Jadi mungkin jin yang mendamping itu pun dengar nasihat-nasihat agama, dia tertarik dengan nasihat tu. Jadi mungkin itu juga yang berlaku, dan jin itu tahu sedikit-sedikit, sebanyak sedikit tentang ajaran agama Islam. Dan Syekh pun apa terus berlaku, kemudian jin yang telah masuk Islam itu pun berjanji kepada Allah dan keluar dari tubuh perempuan itu. Maka semoga Allah lah menguatkan agama Islam yang dipeluk oleh jin tersebut. Dan selepas itu jin bernama Muhammad pula yang datang, dan Syekh Wahid pula bertanya lagi kepada dia. Jadi Syekh Wahid ni dia biasa, dia suka minta ni jin yang merasuk ni buat ikrar lah, janji tidak datang balik kalau jin tu kata dia bertaubat dan dia setuju supaya keluar. Jadi apa berlaku tadi, ingat tadi ada jin nama Muhammad. Jin yang Al-Kafirun ini telah settle, telah dia dakwah. Mungkin dia dakwah dulu jin yang kafir ni sebab jin kafir ni biasa ada lihat sikit. Jadi mungkin yang kedua baru dia dakwah dengan jin yang satu yang Muslim sebab dia Islam, tinggal bagi nasihat, berbuat baiklah, jangan menzalimi manusia beragama Islam. Jadi itulah mungkin dia settle dulu, dia hadapi dulu jin yang non-Muslim. Jadi dia sudah, itu jin dah keluar, baru muncul balik jin yang pertama tadi. Lepas tu apa soalan Syekh Wahid kepada jin itu yang nama Muhammad, apakah kamu mendengar peristiwa yang baru saja terjadi? Itu jin Syekh Wahid Abdul Salam berdakwah kepada jin yang non-Muslim tadi. Jadi jin yang Muslim ni mengatakan, ya saya mendengarkannya. Jadi Syekh Wahid pun berdialog lagi dengan jin itu, bagaimana perasaanmu? Jin itu pun berkata, sangat senang, rasanya senang hati kerana dia telah masuk ke dalam agama Islam. Lalu Syekh Wahid itu pun beritahu si Muhammad ini, jin yang bernama Muhammad, untuk berjanji atas nama Allah untuk keluar dari tubuh perempuan itu. Dan jin itu pun setuju, maka semuanya karunia Allah. Saya dapat agak kenapa jin yang lelaki yang Muslim ni dia cepat saja untuk setuju, tapi saya tidak akan huraikan kemungkinan sebab saya banyak pengalaman hal-hal mirip seperti ini. Mungkin dalam sesi soal jawab kita boleh masukkan penerangan-penerangan lebih lanjut. Kalau ada soalan-soalan yang banyak, kalau ada yang tertarik untuk bertanya berbagai soalan, kita boleh, insya Allah kita jawab.
Oke, jadi begitulah kisah yang kedua ini. Jadi ulasannya untuk kisah kedua ini ialah antara pengajaran dia daripada dialog itu kita nampak jelas. Peruqyah berdakwah kepada jin untuk masuk Islam dan bertaubat. Dialog untuk yang situasi ini dialog agak panjang kerana ada dakwah di dalam dialog itu untuk membawa jin masuk Islam. Jin ini lihat, jin ini keras kepala biasanya. Kita kata masuk Islam lah, bukan dia terus akan jawab, saya akan masuk Islam. Kita kata keluarlah, ukruj. Baiklah saya keluar. Tak, dia akan bertebiat. Dia mungkin 1 jam, 2 jam lagi bersoal jawab, tak juga keluar. Tak kita bawa dia bercakap pun, dia teriak sana, teriak sini, melalui mulut pesakit, dia degil, dia tidak akan terus keluar. Jadi kita kena jadi orang yang penyabar, dakwah kepada mereka. Itulah sebab ada masanya dialog itu panjang. Sebab ada dakwah dalam dialog untuk membawa jin masuk Islam. Dan ada satu poin yang kita kena faham, jangan samakan dialog Syekh Wahid ini dengan teknik jin catching, menangkap jin. Siapa yang popular kan di YouTube menangkap jin ni? Syekh Ben Halimah. Syekh Ben Halimah orang Perancis asal Tunisia. Dan ramai orang terpengaruh dengan cara jin catching ini, termasuk di Malaysia ni orang yang bertaraf ustaz. Jadi dan ada mereka mengambil dalil menggunakan kisah-kisah Syekh Wahid ini sebagai hujah bahawa boleh tangkap jin, jin catching. Jadi sekarang ni saya nak huraikan, ada beza dia. Kita jangan samakan contoh kes ini, dialog Syekh Wahid Abdul Salam dengan teknik jin catching. Dalam teknik jin catching ni, menangkap jin, perawat membaca ayat-ayat Al-Quran dengan niat sengaja ingin menarik jin masuk ke tubuh pesakit. Waktu tu jin tidak ada tubuh pesakit pun, jin ada di luar, dia pergi, dia baca, dia niat tarik jin. Masalahnya kadang-kadang ada jin yang tidak terlibat, dia tengah berjalan di luar rumah, tiba-tiba dia pun tu macam magnet ikut tertarik. Sebab orang ni perawat dia niat tarik itu jin masuk ke tubuh pesakit. Sedangkan Syekh Wahid tidak berniat tarik jin ke dalam tubuh pesakit. Bila Syekh Wahid baca ayat Quran, jin itu memang sudah ada dalam tubuh pesakit. Dia bukan panggil, tarik, masuk. Jin itu memang sudah ada. Dan Syekh Wahid dia berniat, bila dia baca Al-Quran, dia niat untuk kesembuhan. Bukan untuk menarik jin dan bawa jin berdialog. Jadi ada beza itu. Orang yang melakukan jin catching, dia membaca ayat-ayat Al-Quran dengan niat sengaja menarik jin masuk ke tubuh pesakit. Manakala dalam kisah Syekh Wahid ini, dia membaca ayat-ayat Quran untuk tujuan merawat pesakit dan bukan memanggil jin masuk ke tubuh pesakit. Semasa berdialog, Syekh Wahid memberitahu dia ingin berdialog dengan seekor lagi jin, nama dia Subhi. Dan kita kena ingat, jin itu yang bernama Subhi sudah ada dalam tubuh pesakit. Artinya dalam tubuh pesakit itu ada 2 jin. Satu jin nama Muhammad, satu jin nama Subhi. Dia tidak baca menarik jin dari luar masuk ke tubuh pesakit. Bukan macam yang ada dipanggil medium. Atau bahasa dulu-dulu dipanggil menurun. Bahasa sekarang dicantikkan istilah tu medium. Orang bagus-bagus tidak pun kerasukan, dibaca ayat-ayat tu masuk, orang tu kerasukan, jadi berdialog panjang yang meleret-leret. Syekh Wahid tidak, dia baca ruqyah untuk niat sembuh pesakit depan dia. Lepas tu jin muncul. Lepas tu dia tanya jin kata ada lagi jin memang sudah ada, bukan satu tapi ada lebih dari satu jin dalam tubuh pesakit. Jadi dia ingin bercakap dengan jin, sebab kita hanya dapat bercakap dengan jin daripada mulut pesakit. Kalau jin itu dia menggunakan mulut pesakit, kita tidak dengar apa yang dia cakap. Adalah yang mengaku boleh dengar kata-kata jin, tapi kita tahu perawat-perawat begini biasanya dia pun ada sakit di dampingi jin. Cuma sama ada dia sedar atau dia tidak sedar. Jadi dia berbeza. Dan kita tahu kan antara yang selalu orang baca ayat kononnya untuk
memanggil jin adalah ayat 148 surah Al-Baqarah. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'a innallaha ala kulli syai'in qadir. Siapa nak saya ijazah ayat tu? Saya boleh ijazah. Tapi ayat itu sebenarnya bacaan untuk meruqyah, bukan niat untuk memanggil jin. Jangan diniatkan untuk memanggil jin. Memang ada peruqyah-peruqyah di Indonesia, dia baca ayat itu, tapi ayat itu dibaca untuk tujuan ruqyah, gabungan dengan ayat-ayat lain. Yang surah Al-Baqarah ayat 148. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'a innallaha ala kulli syai'in qadir. Sebenarnya banyak lagi ayat-ayat lain kita boleh baca. Kalau jin itu pandai muncul. Tapi sebenarnya bukan kita panggil, kita nak merawat pesakit akan sembuh. Yang ayat innahu min Sulaiman wa innahu min Sulaiman wa innahu ila lupa pula. Yang surah An-Naml, innahu ala Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Terlupa. Selalu ingat, tapi hari ini terlupa. Surah An-Naml itu pun kalau dibaca pun jin akan muncul. Bukan tujuannya kita memanggil jin, tetapi kita baca itu sebagai ayat-ayat ruqyah untuk memohon kepada Allah menyembuhkan pesakit. Jadi itu ulasan. Sekarang 10.22 saya ambil lagi satu kisah, lepas itu kita akan masuk kepada sesi soal jawab. Ini kisah yang terakhir yang akan saya sampaikan yang berkenaan Syekh Wahid Abdul Salam Bali. Lepas itu kita akan masuk kepada sesi soal jawab. Kisah yang lain tu kita akan ceritakan lagi pada minggu depan. Sekarang kita last kali ini kisah Syekh Wahid Abdul Salam Bali. Kita baca ini kisah terakhir, lepas itu kita masuk sesi soal jawab. Oke, saya coba ini mana kisah ini agak panjang juga, tapi saya akan coba laju bacakan kisah ini. Ada seorang wanita perempuan datang kepada Syekh Wahid Abdul Salam dalam keadaan mengeluh karena rasa sakit di badannya. Setelah saya memeriksanya, yaitu menganalisis sakitnya, diagnosis. Ternyata dalam tubuh wanita tersebut ada jin. Maka Syekh pun membaca ayat-ayat ruqyah kepadanya, dan pesakit itu pun merasa rasa aneh pada lengannya. Di lengan dia tuh, dia ada merasa aneh. Mungkin dia ada kerasukan pada lengan sahaja pada waktu itu. Maka Syekh memberikan beberapa kalimah, lalu menyuruh perempuan itu untuk datang lagi setelah 2 minggu. Pada permulaannya, Syekh Wahid baca, perempuan itu tidak kerasukan sepenuhnya. Dia cuma tangan dia saya kerasukan. Kerasukan sebahagian. Lepas itu, Syekh ajar dia beberapa doa-doa. Banyak kan, ada tasbih Nabi Yunus, ada Bismillahirrahmanirrahim, kan biasa peruqyah akan ajar 1 atau 2 bacaan-bacaan yang ringkas untuk senang diamalkan oleh pesakit. Jadi pesakit itu diamalkan, dia suruh datang 2 minggu kemudian baru datang balik di Syekh. Jadi 2 minggu kemudian dia pun datang, dia beritahu kepada Syekh Wahid bahwa dia sudah amalkan kalimat-kalimat doa-doa zikir yang Syekh ajar itu kepadanya, dia sudah amal. Maka Syekh pun membaca ayat-ayat sebagaimana yang telah dijelaskan dahulu, yaitu ayat-ayat ruqyah yang seperti kita biasa baca tuh, 20 kelompok ayat. Maka datanglah jin perempuan. Sakit perempuan, kali ini yang datang jin perempuan bernama Zainab Abdul Mawjud. Maka terjadilah dialog Syekh dengan jin itu. Jadi Syekh antara biasanya mukadimah dan dialog, dia tanya antara apa agamamu? Jin itu berkata pun dia beragama, dia seorang muslimah. Jadi Syekh bertanya lagi, apakah bacaan Al-Quran dapat berpengaruh kepada jin yang beragama Islam? Maka jin itu menjawab, iya. Walaupun jin Islam, mereka juga terkesan apabila dibacakan ayat Quran. Maka Syekh pun bertanya lagi, apakah bacaan Al-Quran yang dapat berpengaruh kepada jin yang beragama Islam? Double tuh, saya type. Lepas tu jin tanya sebenarnya, lepas sudah dia tanya yang pertama tadi, apakah surah-surah yang dapat berpengaruh kepada jin? Maka jin itu pun menjawab, sebagaimana surah-surah yang kau perintahkan untuk membacanya, membaca yang memerintahkan pesakit
menasihatkan untuk membacanya, yaitu surah Yasin, Ad-Dukhan, As-Saffat, dan Al-Jin. Jadi Syekh pun bertanya, bagaimana pula surah Al-Baqarah? Ada kesan nggak pada jin, walaupun jin muslim? Jadi jin itu menjawab, iya, surah Al-Baqarah itu juga berpengaruh kepada jin dan membakarnya. Bila dibaca surah Al-Baqarah, boleh jin terbakar. Dan karena ingatlah, di sini yang selalu orang juga ambil kisah ini sebagai kesilapan bahwa boleh bertanya jin dan boleh percaya cakap jin. Ingat, Syekh Wahid dia tanya tadi, apa ayat-ayat yang boleh jin rasa terazab. Saya tanya tu sebagai soal jawab mukadimah untuk dia berdakwah. Sebenarnya Syekh dah tahu surah jin, surah Yasin, surah As-Saffat, surah Ad-Dukhan, kalau dibaca jin boleh terazab. Bukan dia tak tahu, jadi dia belajar dengan jin ni, apa surahnya? Ini ayat-ayat surah ni, oh begitu. Dia bertanya bukan kerana dia tak tahu dan nak tahu, dia percaya cakap ni. Macam surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah memang memberi kesan kepada jin, malah tidak boleh dikalahkan oleh ahli sihir. Ada hadisnya. Hadis Nabi. Jadi saya dah tahu. Jadi bukanlah, jangan ambil kisah ni dan buat andaian pelajarannya kita boleh bertanya dengan jin, lepas tu kita boleh belajar dengan jin. Macam tengok Syekh Wahid buat, dia boleh tanya apakah ayat-ayat yang boleh menyebabkan jin terazab. Dia tanya jin jawab, dia pun belajar dengan jin. Tidak, bukan itu pengajaran dia. Syekh Wahid dah tahu ayat-ayat tu, cuma dia bertanya itu sekadar mukadimah untuk dia berdakwah kepada jin tersebut. Jadi jangan silap pemahaman pengajaran ayat daripada kisah ni. Okey, seterusnya saya pun bertanya lagi, apakah perempuan yang kamu masuk ini membaca ayat-ayat Quran tersebut? Dan kadang-kala ada masanya perawat macam Syekh bertanya ni sebab keluarga pesakit pun ada dekat tu. Jadi supaya keluarga pesakit dengar sebagai pelajaran. Saya dah ajar ayat ini mungkin bagus untuk diamalkan supaya memberi kesan kepada jin. Jadi dengan ada ahli keluarga hadir, dengar jin sendiri mengakui mereka terazab dengan ayat-ayat yang diajar oleh peruqyah tu. Jadi untuk lebih memberi kesan kepada yang ahli keluarga hadir tu untuk dengar dan amalkanlah apa yang dia juga diajar, bukan hanya pesakit. Contohnya begitu. Bukan semata-mata untuk belajar ilmu daripada jin. Jadi itulah saya pun bertanya, adakah perempuan ini membaca ayat-ayat Quran tersebut? Jin tu menjawab, iya. Itulah pasal itu jin pun rasa terazab. Ya, setelah dia mengajarkan amalan-amalan tersebut yang saya ajar tu, ayat-ayat itu, jin tu pun mengaku menjadi lembah. Sehingga jin tu berkata, sehingga saya merasa kesakitan. Dia, yaitu pesakit, juga membaca doa ketika makan, sehingga saya tidak dapat makan bersamanya. Jika ia lupa membacanya pada waktu ia akan makan, dia membaca Bismillahi awaluhu wa akhiru. Lalu saya memuntahkan kembali apa yang telah saya makan. Jin itu mengatakan kalau bila orang makan, dia pun ikut makan. Terutama kalau orang tidak baca Bismillah. Kalau orang terlupa baca Bismillah, tengah-tengah sudah seronok makan, baru teringat, boleh baca. Dan ini memang ada hadis Nabi. Yang doa ni, Bismillahi awaluhu wa akhiru. Jin itu kata dia akan termuntah apa yang dia makan. Dan ingat, Syekh Wahid bertanya bukan nak belajar dengan jin tu. Syekh Wahid tahu doa Bismillahi awaluhu wa akhiru ada dalam hadis. Bukan dia tak tahu. Dan kenapa Syekh Wahid bila dia baca ruqyah tadi, permulaan orang tu cuma kerasukan sedikit, bergegar-gegar tangan, dia suruh pulang dulu amal. Sebab itu dia amal ayat-ayat supaya jin tu menjadi lemah. Kalau menjadi lemah, barulah bila datang balik, bila Syekh Wahid baca ringkas saja, jin tu pun muncul lah. Sebab dah lemah. Dia tidak dapat melawan dah lemah. Jadi jin tu pun di sini berceritakan bahawa dia lemah dengan ayat-ayat yang dianjurkan oleh perawat
baca oleh pesakit. Ini pengajaran dia kepada pesakit. Apabila perawat ajar, bacalah tasbih Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 100 kali sehari. Bacalah istighfar 100 kali sehari. Bacalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 100 kali sehari. Atau ada perawat lain pula katakan bacalah bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma ismi syai'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim. 3 kali pagi, 3 kali petang. Ikutlah. Sebab ada tujuan. Perawat jangan baca pulang rumah baca hari ini, lepas tu besok tak baca, lusa baru baca, lepas tu 1 minggu kemudian tak baca. Tengok orang ni pesakit ni dia ikut apa yang diajar. Dan selepas itu bila dia datang lagi balik mudah untuk dia dirawat. Dia ikut. Jadi pengajaran dia pesakit apabila diajar oleh peruqyah, ikutlah. Peruqyah pun tidak akan ajar yang susah-susah. Peruqyah pun tahu. Kalau dia tahu pesakit itu pun tak biasa baca Quran, dia tak suruh pesakit baca surah Al-Baqarah setiap hari. Dia akan ajar baca doa Bismillahirrahmanirrahim yang pendek-pendek. Jadi ikutlah. Ini pengajaran. Ikut. Tengok apa berlaku. Itu pesakit dapat dirawat dengan lebih mudah. Okey, kita teruskan. Saya coba ringkaskan. Ini yang kisah terakhir. Jadi untuk malam ini, saya pun berkata, apa perbezaannya antara jin dan setan? Ingat, Syekh Wahid bertanya bukan pasal dia tak tahu. Dia cuma bertanya untuk menguji tahap mana pengetahuan jin itu tersebut. Jadi jin itu pun berkata, setan juga adalah jin. Akan tetapi dia kafir dan membangkang. Selepas itu jin berkata, lepaskanlah aku. Maka Syekh pun berkata, di mana kamu akan keluar? Jin itu berkata, dari mulut perempuan ini. Bermakna mungkin perempuan itu akan muntah lah. Selepas Syekh sambung baca ayat-ayat Quran, perempuan itu mungkin biasa akan muntah kalau dari mulut. Lalu apa berlaku? Syekh sambil mengucapkan Assalamualaikum, jin itu pun pergi. Jadi segala puji dan syukur hanya bagi Allah. Jadi ulasan kisahnya yang ketiga ini ialah, daripada dialog ini nampak bahawa peruqyah boleh bertanya soalan kepada jin. Namun tanya soalan yang penting sahaja. Dan jangan percaya bulat-bulat apa yang dikatakan jin. Penghujung dialog tetap menyuruh jin keluar. Ingat, penghujung dialog tetap suruh jin keluar. Jangan tanya siapa, kamu jin Pontianak, single kah, dah berkeluarga, tinggal kat mana, kat pokok arah, berapa orang tinggal di sana. Kamu ada perkampungan jin kah dekat-dekat sini? Dia besar kah macam kota metropolitan KL atau dia cuma kampung-kampung sahaja? Tak payah tanya benda-benda begitu. Tengok, ambilkan teladan macam mana peruqyah senior Syekh Wahid Abdul Salam Bali menghadapi bila pesakit kerasukan. Dialognya pendek-pendek, berdakwah. Penghujung kesimpulan dia mesti keluar. Penghujung dia keluar. Setelah jin masuk Islam ke apa? Akhirnya kamu keluar. Jangan berdialog meleret-leret. Itu antara pelajarannya. Dan kita lihat soalan yang ditanya oleh Syekh Wahid kepada jin bukanlah soalan yang Syekh Wahid tidak tahu jawapannya. Dia tanya jin, apa yang boleh menyakitkan kamu? Bukan Syekh tak tahu. Dia cuma tanya untuk mungkin kalau ada orang yang hadir waktu itu dengar dan ambil pelajaran. Bukan Syekh tak tahu dan dia nak belajar dengan jin. Bukan. Jangan salah pemahaman. Sebab ada ada peruqyah muda bertaraf ustaz boleh silap pemahaman daripada kisah-kisah seperti ini. Itu yang menakutkan saya. Kalau orang awam silap pemahaman, okey. Tapi kalau bertaraf ustaz, lepas tu nanti dia akan mengajar, dia bagi ceramah, dia ajar ilmu yang salah pemahaman. Ada satu tu, dia belajar sekolah agama, budak muda, lepas tu dia sambung di universiti bagian pengajian Islam. Tapi boleh amal jin catching, menarik jin. Boleh baca aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a innallaha ala kulli syai'in qadir untuk panggil jin. Bayangkanlah kalau dia sudah graduate, dia keluar, dia bagi ceramah agama di masjid-masjid, lepas tu dia ajar, ini ilmu boleh. Panggil jin. Oh, masalah. Masyarakat akan cepat percaya sebab dia ustaz.
Jadi inilah saya bagi sampaikan ini maklumat agar yang hadir tahu, sebar-sebarkanlah ilmu ini kepada sahabat andai, saudara mara, supaya paham. Jangan terima bulat-bulat daripada cek latar belakang orang tuh. Dia ada pengalaman, dia betulkah dia ada ilmu tentang ilmu ruqyah, betulkah kepahamannya. Jangan terima bulat-bulat. Jadi balik kepada kisah ini, pelajarannya, soalan yang ditanya oleh Syekh Wahid kepada jin bukanlah soalan yang Syekh Wahid tidak tahu jawapannya. Syekh Wahid tahu jawaban kepada soalan itu. Syekh hanya bertanya adalah untuk menguji pengetahuan jin tersebut. Contoh soalan berkenaan surah Al-Baqarah boleh memberi kesan kepada jin. Syekh Wahid tahu kesan surah Al-Baqarah sebab ada hadis. Saya tahu, dan saya itu bertanya bukan karena ingin belajar daripada jin. Maka setakat itu saja pada malam ini kita kongsikan 3 cerita Syekh Wahid Abdul Salam Bali yang terpilih. Kita nanti mungkin akan kuliah akan datang minggu depannya kita akan masuk pula, kita boleh lagi ceritakan kisah pengalaman Syekh Muhammad As-Saim, seorang ulama dan juga seorang peruqyah dari Mesir. Memang dia ni memang terkenal di kalangan peruqyah sini, dia ni terkenal. Dia seorang ulama dan peruqyah. Nanti kita ni dan kita akan selepas kita cerita yang kisah-kisah ulama, saya akan juga sampaikan pengalaman saya pula menghadapi jin yang merasuk. Tapi itu pada sesi akan datang mungkin minggu depan. Jadi saya akan tutup slide ini, kita akan sekejap lagi kita akan masuk kepada sesi soal jawab pula. Soal jawab saya tutup dulu. Mana? Kenapa saya pula macam hilang ingatan? Di mana tempat? Oh ini lah, tempat tutup ya. Sekejap saya tutup. Sekarang kita masuklah kepada sesi soal jawab. Bolehlah tanya soalan sama ada secara kita type itu soalan ataupun tekan butang mana butang raise hand kah, contohnya begitu. Lepas tu kita bagi peluang siapa yang raise hand tu untuk mungkin ingin bertanya secara lisan. Kita boleh tanya secara lisan. Ataupun mungkin ada yang mau tekan begini kah, tapi begitu kita tidak tahu siapa yang tekan sebab dia bergerak laju. Jadi begitu. Jadi ada soalan. Okey, teruskan coach. Saya serahkan kepada coach untuk sesi soal jawab. Coach jawab dulu baru saya jawab kemudian. Okey, teruskan. Okey, Assalamualaikum. Soalan daripada Tuan Zubir, bagaimana teknik komunikasi dengan jin saka jenis kebinatangan? Contohnya saka harimau yang agresif. Okey, sebenarnya apa yang Ustaz Sinar dah berjelaskan melalui 3 kisah tadi tu, itulah yang apa yang kita nak teknik berkomunikasi. Okey, kita tanya sekadar nama, apa yang ditunjukkan oleh Syekh Wahid, tanya nama dan menyuruh dia keluar. Saya rasa Tuan Zubir dah masuk lewat tadi. Okey, Tuan Zubir dah masuk lewat. So Tuan Zubir sudah tertinggal dia punya sesi kuliah tu daripada awal. Sebenarnya daripada awal pun Ustaz Sinar sudah menjelaskan teknik-teknik tu. So kalau tanya saya, Tuan Zubir kena tonton semula ulangan video, ulangan kuliah ni daripada awal. InsyaAllah Tuan akan dapat jawapan. Sebab dalam 3 kisah yang diceritakan, yang dikongsikan oleh Ustaz Sinar, itulah teknik dia. Okay? Cara kita berkomunikasi, kita tanya agama dia dan sebagainya. Itu sahaja. Okay? Dia agresif ataupun dia tak agresif, itu adalah cara bagaimana perawat tu nak kontrol sahaja. Okay? Kalau perawat yang berpengalaman, dia akan boleh kontrol situasi itu supaya menjadi tenang, bercakap boleh elok, berdakwah dengan jin tu boleh elok. Seperti yang kita tekankan, konsepnya adalah kita berdakwah. So belum ada lagi kisah riwayat Rasulullah berdakwah secara kasar. So maksudnya kita kena memberikan nilai-nilai murni, apa kecantikan agama Islam dan sebagainya. So kalau tak salah saya baru accept Tuan Zubir tadi masuk dah lewat. So Tuan Zubir kena tonton semula video kelas ni daripada awal untuk mendapatkan jawapan apa yang Tuan
Tuan nak tanya tu lah, sebab jawapan tu dah ada pun di dalam tiga kisah daripada Syekh Wahid tadi. Okey, itu jawapan daripada saya. Okey, Saksina kalau nak tambah boleh. Terima kasih coach. Betul apa yang coach katakan tadi. Cuma saya ada tambahan, yang tambahan ini penting untuk orang yang hadir awal, sebab ada tambahan jawapan berdasarkan pengalaman saya. Sementara kita menunggukan soalan lain, saya ada yang penting, yang terutama orang yang hadir pada awal lagi, berdasarkan pengalaman saya. Begini ya, dan kena faham, ini adalah jawapan daripada pengalaman pribadi. Mungkin ada peruqyah lain tidak akan setuju dengan jawaban saya, sebab mereka ada guru lain dan mereka ada pengalaman lain. Yang apa yang saya bagi tahu ini, panduan saya bagi ini berdasarkan pengalaman saya pribadi, dan juga ilmu-ilmu pengetahuan yang saya belajarlah tentang ilmu ruqyah. Okey, begini ya. Kalaulah kita meruqyah pesakit kerasukan, sebab saya selalu menghadapi ini, yang pesakit kerasukan agresif, katakan bergaya harimau. Saya pernah jumpa juga bergaya harimau, bergaya ular, bergaya buaya. Buaya ada gerak, dia ada lambat sikit sebab buaya kan merayap, tapi kalau harimau agak agresif. Dia gaya harimau dan biasanya bersilat. Pertama saya akan perhatikan, sebab bila saya meruqyah, sebelum saya meruqyah, saya meruqyah teknik 3 tahap yang pernah saya ajar dulu dalam kuliah. Pertama, saya akan berdialog. Kami permulaan kan, saya pergi ke rumah pesakit, dihidangkan kopi minum-minum, dihidangkan kuih. Sambil itu kita bercerita, kita dapat dari sana, kita diagnosis, kita dengar case history pesakit ini dari kecil dia sakit, atau waktu dia bertunang baru dia sakit, contohnya. Jadi bila kita sudah baca ruqyah agresif, daripada diagnosis kita sebelum ni, kita mungkin agak dia gaya harimau agresif, tapi adakah ini mungkin jin saka, sebab dikatakan pesakit ni dari kecil suka bercakap sendiri, contohnya dari kecil, dan boleh nampak sejak dari kecil, atau ini jin yang bergaya harimau tapi bukan dari saka. Kalau dari jin ini, kemungkinan daripada diagnosis kita rasa kita berkesimpulan mungkin jin saka. Ingat, jin saka ni dia biasanya dia anggap dia ada sebagian daripada keluarga pesakit, dia menjaga pesakit. Jadi bila kita berdialog dengan jin saka ni yang bersilat, jin saka harimau, kita kata kita bukan nak bergaduh dengan dia. Kita tak nak bergaduh dengannya, kita nak berbual atau berdakwah kepada dia. Kita tanya, siapa nama, apa agama? Dia kata Islam. Kalau Islam, tak boleh mendampingi manusia, tak boleh masuk ke dalam tubuh manusia. Itu haram. Haram. Kita bagi nasihat dengan tenang-tenang. Dan biasanya kalau kita nampak dengan penuh yakin, tegas, tak marah-marah, tak emosional, tapi tenang tapi tegas, kita kata duduk diam-diam. Duduk diam-diam, bersila ke apa, duduk diam-diam, janganlah menari sana, bersilat sana, buang masa, awak sendiri akan penat. Duduk diam-diam. Biasanya jin itu akan duduk diam-diam. Dia tidak agresif. Sebab dia dah tahu, dia nak berlakon sebagai jin yang gagah harimau, kita pun tak makan dia punya tipu daya. Kita suruh dia duduk diam-diam. Sebab kalau dia tak duduk diam-diam, kita baca ayat kursi ke, Al-Fatihah ke, dia kesakitan. Jadi duduk diam-diam. Duduk diam. Tengok, saya boleh kata, contohnya, saya kata, tengok saya tak baca ayat kursi. Tapi duduk diam-diam. Sebab kalau kamu tak duduk diam, nanti saya akan baca Al-Fatihah ayat kursi, kamu yang sendiri akan rasa sakit. Jadi dia akan duduk diam-diam, baru kita berdialog. Tapi kalau saya nampak jin ini daripada observation, daripada pemerhatian saya, daripada waktu saya berdialog dengan waktu yang tahap pertama, waktu kupi-kupi minum, sebelum kita memulakan sesi tahap kedua itu membaca ruqyah, dari dialog dengan pesakit, dengan keluarga pesakit, bapa pesakit, kita dapat boleh rasakan
jin yang gaya harimau ni sebenarnya pesakit ni didampingi oleh banyak jin. Ramai jin. Tak kira lah jin sihir kah, jin asyik kah, mungkin jin asyik ni ada ketua jin, raja jin suka kepada pesakit tu. Jadi dia ada banyak pengikut. Dia ada banyak pendekar-pendekar, panglima. Jadi kita nak, bila saya, pengalaman saya, bila saya nampak bersilat, ni agresif, saya dah tahu itu bukan ketua jin. Buang masa untuk saya berdialog. Sebab kalau saya berdialog, kalau ada 100 jin di tubuh pesakit, takkanlah satu-satu saya nak suruh keluar. Penat. Sampai esok subuh pun mungkin tak selesai. Jadi, apa yang saya buat, pengalaman saya kata, kamu, saya tahu, kamu bukan ketua jin. Kamu ada ketua kan? Kamu ni hanya pengikut dia. Dia punya panglima kah, dia punya pendekar. Saya tak nak buang masa bercakap dengan kamu. Kamu ni jin harimau, asyik, saya tak nak ada masa. Saya nak bercakap dengan ketua kamu. Dengan kamu sama ada raja jin kah, pengulu jin kah, ketua kampung, saya nak bercakap dengan ketua. Saya tak nak bercakap sama, buang masa. Lepas tu apa akan berlaku daripada jin yang agresif, tiba-tiba dia akan, pesakit tu akan duduk, bersila, bersimpu dengan tenang. Suara pun dah berbeza. Kenapa panggil saya? Kenapa? Hai manusia, jangan ganggu kami. Terus saya dialog, saya kata, kamukah ketua? Yang tadi tu pengikut kamu kan? Kamu, dia kata, ya saya, mungkin dia cakap saya pengulu lah, saya panglima lah, atau dia cakap saya raja jin. Betulkah dia raja jin atau cuma ketua kampung, itu tak penting. Jadi bila dia berkata, saya berdialog dengan ni ketua jin. Ketua jin, saya tak nak berdialog dengan ni yang agresif, sebab buang masa, memanatkan. Jadi saya berdialog dengan ketua jin, saya kata begini, wanita ni dia nak kahwin dah. Contohnya lah, dia nak kahwin 2 minggu lagi. Kamu, masyarakat kamu, ada perkahwinan kan di alam kamu. Kamu nakkah kalau manusia pergi ganggu perkahwinan kamu? Tak nak kan? Jadi kami manusia begitu juga. Kami ada perkahwinan, bila kamu ni ganggu, perempuan ni kerasukan, dia memalukan, dia memukul, kami tak nak diganggu. Jadi dialog lah. Mungkin daripada dialog tu tahulah punca kenapa mereka mendampingi wanita tersebut. Rupanya wanita tu ada belajar ilmu tertentu kah, atau ada simpanan zimat. Jadi okey, zimat tu kami akan buang supaya kami akan pergi, contohnya, atau batu permata yang wanita tu beli, batu permata sakti rupanya ada di Dempeng Ijen, kami akan buang. Jadi kita runding dengan ketua jin, katakan ketua jin tu setuju. Terutama katakan ketua jin tu sama ada dia setuju saya keluar, ataupun dia bukan Islam, dia setuju masuk Islam. Dia setuju masuk Islam, kita berdakwah sedikit dia tentang kenalkan bahawa ada wujudnya Allah yang menciptakan kita, rukun iman, rukun Islam yang ringkas-ringkas lah. Lepas tu kita suruh mereka belajar lebih lanjut di alam mereka lah, cari ulama di alam jin. Kita ajak dia setuju masuk Islam, ketua tu ikut kita mengucap melalui tubuh pesakit tu, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada masanya menetes air mata ketua jin tu. Dan bila ketua jin keluar, 10 ke pengikutnya, 100 ke pengikutnya, 1000 pengikutnya, biasanya pengikut dia pun akan ikut ketua dia. Ketua dia masuk Islam, kita lihatlah kalau Sultan zaman dahulu, para mesuara ke Sultan Melaka dahulu masuk Islam, pengikut dia pun masuk Islam. Jadi raja jin tu kalau dia masuk Islam, pengikut dia pun masuk Islam, raja tu setuju nak keluar, pengikut dia lain pun nak keluar, walau ada 100 ke 1000 akan keluar. Settle, senang cerita kita. Saya biasanya saya akan berdialog dengan ketua jin saya tak nak layan ni yang gaya harimau ke apa. Kalau yang saya dapat agak daripada diagnosis, daripada berbincang dengan pesakit dan keluarga pesakit sebelum saya baca ruqyah, ataupun saya memang dapat pengalaman 2-3 sesi dah saya ruqyah, jadi saya dah tahu latar belakang keluarga pesakit dan keluarga dia. Jadi saya akan suruh keluar, dan bila keluar settle. Walau dia ada 100 benar. Kalaulah pesakit kemudian minggu depan ke bulan depan dia ada sakit lagi, kemungkinan dia sakit jin lain, ada jin lain lagi, jin sihir yang mengganggu dia, ataupun dia kena penyakit ain. Jadi kita rawat lah pula dia, kalau dia sebenarnya ada juga penyakit ain, yang jin dulu tu dah keluar, tak lagi datang mengganggu, kita rawat pula penyakit ain. Begitulah tips panduan tambahan. Bagus soalan ni, untuk terutama untuk orang yang ada mengikuti yang dari awal,
ini adalah panduan tambahan dengan tambahan kepada panduan-panduan daripada pembelajaran. Jadi saya kalau ada lagi soalan lain saya serahkan kepada Coach Kamarul. Tanyalah soalan. Okey, teruskan bertanya soalan. Kita akan tamatkan sesi kuliah ni pada pukul 11 malam. Okey. Kita buka satu lagi soalan yang mungkin soalan terakhir. Jika ada soalan boleh teruskan typing soalan secara teks ataupun nak bercakap secara direct juga boleh. Cuma saya mengingatkan agar peserta join daripada awal. Join daripada awal, kita mulakan kuliah supaya kita dapat mendengar dan memahami keseluruhan perbincangan. So bila jika yang masuk lambat macam kurang adil dan kurang sesuai bertanyakan soalan, sedangkan perkara tu sudah pun kita perjelaskan daripada awal. Bukanlah kata kita tapi bagi saya bersyukur juga Tuhan masih lagi hadir walaupun lewat, alhamdulillah. Cuma soalan tu sudah pun kita memperjelaskan di awal kuliah tu. Okey. 3 kisah yang dikongsikan oleh Ustaz Sinar tu telah dijelaskan, telah dihuraikan dengan panjang dan lebar dia punya pengajaran di sebalik kisah. Okey. Kalau tak ada soalan, saya rasa itu sahaja untuk pada malam ni. Okey, masa pun dah almost pukul 11 malam. Okey, saya serahkan kepada Ustaz Sinar sebagai kata-kata penutup sebelum saya tutup majlis. Terima kasih Coach. Malam ni memang ada perbezaan sikit cara penyampaian kuliah kita dalam bentuk penceritaan yang memang lama dah saya nak cari satu masa untuk sampaikan. Saya ajar dahulu prinsip-prinsip asas supaya bila kita masuk dalam perkara ini lebih mudah. Sebab kalau kita tidak bincang prinsip asas, sebagai contoh yang minggu lalu saya ada bincangkan prinsip-prinsip asas, nanti akan timbul soalan. Bolehkah bercakap dengan jin atau tak boleh? Sedangkan memang ada dua pendapat. Ada peruqyah membolehkan, ada peruqyah ulama tidak membolehkan. Bukan tidak membolehkan mengatakan 100% haram, tapi kalau orang kurang pengalaman nanti boleh kena tipu daya, kena talbis iblis. Dan yang banyak boleh berlaku di Malaysia ni kan, ditayangkan di YouTube, di TikTok, ada perawat berdialog, ambil senapang, mainan, tembak-tembak lagi kononnya pesakit, berdialog yang tidak perlu. Jadi dengan kita sampaikan kongsi macam mana sebenarnya, sebab tidak ramai yang dapat macam ikut Coach Kamarul pergi merawat kan, jadi pengajaran. Jadi kita share lah dalam bentuk penyampaian di kuliah ni, kisah-kisah pengalaman yang benar. Jadi supaya boleh dijadikan teladan kepada yang hadir ini. Jadi semoga bermanfaat dan insya-Allah kita akan sambung lagi kisah ni. Ada lagi kisah-kisah termasuk juga kisah saya minggu depan insya-Allah kita akan ini sampaikan dan boleh kalau ada soalan boleh bertanya dan jangan malu bertanya. Soalan tu walaupun nampak tidak penting, sekiranya perlu dijawab kami akan jawab juga. Cuma jangan cepat tersinggung. Bila kami jawab tidak kena di hati jawaban tu, jangan cepat tersinggung. Jadi begitulah kami ucapkan, kami sebagai penceramah, moderator, ucapkan terima kasih kepada yang hadir ni, dan kami minta yang hadir ni yang memang minat dengan kuliah-kuliah kami ni, kempen lah dengan kawan-kawan, teman-teman walaupun bukan ahli dalam grup Telegram Lautan Islam, kempen lah untuk mereka hadir agar mereka dapat juga ilmu ruqyah ni yang betul, ruqyah syariah, selaras dengan syariah, agar mereka boleh membezakan. Jadi itu saja daripada saya ucap terima kasih kepada yang hadir dan juga memohon maaf sekiranya ada kata-kata kami yang menyinggung perasaan, mungkin kami tidak sedari. Jadi itu saya daripada saya. Teruskan menghadiri kuliah-kuliah yang akan datang, banyak ilmu yang ingin kita sampaikan. Jadi itu saya daripada saya serahkan kepada sahabat saya, moderator kita, Coach Kamarul Aziz. Silakan Coach. Okay, alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Sinar dengan kata-kata nasihat di penghujung kuliah. Saya mohon maaf, kamera pun saya tak nak buka, mata saya pun agak rabak sikit.
memang agak fatigue badan saya, agak keletihan. So insyaAllah minggu depan kita akan ada lagi kuliah, bergantung kepada Ustaz Sinar tajuk sambungan ataupun tajuk yang lain. InsyaAllah yang mana yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana yang buruk itu datang daripada kelemahan kami. Okey, seperti yang saya ingatkan, kuliah kita ini adalah kuliah online secara percuma. Namun kami sebagai admin sangat mengalu-alukan sumbangan infak hadiah untuk sesi kuliah. Kami tidak mengesyaratkan berapa banyak pun. So kalau setiap daripada peserta boleh infakkan RM10 seorang pun, bagi saya sudah satu rahmat yang besar kepada kami para admin untuk memberikan sedikit hadiah kepada pemberi kuliah, pada pengajar. Cukup kalau boleh infakkan seorang RM10 pun bagi saya sudah memadai. Okey, setakat itu saja untuk sesi kuliah pada malam ni. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di minggu hadapan. Okey, saya tutup majlis dengan tasbih kifarah dan surah An-As. Okey, itu saja untuk malam ni. InsyaAllah saya dah stop recording.